Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekh Budin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Beberapa hari lepas, Kapten Hafiz Sirdaus Abdullah ada menaikkan satu status pendek di Facebook beliau. Dalam status tu dia sebut suka hati buat hukum sendiri kemudian sandar kepada alim ulama. Sejadah itu pun sesuatu yang boleh gerak. Sah ke sujud dan solat di atasnya. Kemudian beliau letakkan video Dr. Nur Muhammad Hadi yang sedang menjelaskan tata cara sujud untuk wanita dalam madhab Ash-Syafi'i Rahimahullah. Sebenarnya kedua-dua tokoh ni saya mengenali mereka. Saya berkenalan dengan Dr. Nur Muhammad Hadi ketika di TV Al-Hijrah sebelum terjadinya COVID-19. Kadang-kadang Dr. Nur Muhammad Hadi ada rancangan khas sebelum slot saya di rancangan Assalamualaikum TV Al-Hijrah pagi-pagi Jumaat. Tahu saya beliau seorang yang tawaduk dan berhati-hati dalam bercakap. Dia pun bukan macam saya yang agak sedikit emosional apabila memberikan sesuatu pandangan. Beliau jenis terang satu persatu. Bagus untuk kefahaman masyarakat. Dalam isu ini telah jelas Kepta Hafiz Firdaus Alhamdulillah, Hafizahullah, sahabat saya, tokoh yang saya sering baca buku-buku beliau sejak di Al-Azhar, beliau telah tersalah. Dr. Nur Muhammad Hadi tidak mengerti reka hukum. Memang di dalam mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah jika wanita sujud di atas telekung sendiri yang mana telekung itu bergerak dengan pergerakan itu maka tidak sah sujud atas telekung berkenaan. Dalam Fathul Mu'in kitab agung mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah disebutkan lau sajada 'ala mahmulin yataharraku bi harakatihi ka min imamatihi fala yasih fa in sajada 'alayhi batalat salah in ta'ammada wa 'alima tahrimihi wa illa a'ada sujud Mahfumnya jika orang yang salat sujud di atas pakaian yang dia bawa yang mana pakaian itu turut bergerak disebabkan pergerakannya seperti hujung ekor daripada serban sujud di atas ekor serban maka tidak sah jika sujud di atasnya batal salat tersebut jika dilakukan dalam keadaan sengaja dan mengetahui keharamannya jika ia tidak mengetahui maka ia hendaklah mengulangi sujudnya itu anda boleh rujuk dalam Fatul Mu'in syarah Quratul Ain muka surat 80 maksudnya adalah jika kita pakai serban kemudian waktu sujud ekor serban kapan itu tutup dai kita waktu sujud. Maka tidak sah sujud itu di sisi madhab syafi'i. Ini kerana serban itu bergerak disebabkan pergerakan kita. Sama juga macam orang perempuan, wanita pakai telekung. Kemudian ketika sujud, telekung itu bergerak dengan pergerakan orang yang salat itu menutup dahinya ketika sujud. Maka tidak sah. Ini pandangan ulama syafi'iyah. Pada pandangan mereka, jika itu berlaku bererti. Seseorang tidak sujud atas tempat sujud. Sebaliknya terhalang dengan benda yang ada pada badan dia sendiri. Kemudian dan ada yang tanya jika begitu sujud atas sejadah pun tidak sah lah kerana sejadah pun bergerak macam status yang dibuat oleh Kapten Hafiz. Sebenarnya jawapannya bukan begitu. Sejadah bukan termasuk di dalam perkara mahmul. Hal ini kerana bukan kita yang pakai dan menanggung sejadah tu. Sejadah tu terpisah dengan diri kita. Sejadah tu duduk tempat lain. Kita duduk tempat lain. Dia tak termasuk dalam pakaian kita. Maka dia tidaklah dikira sebagai bergerak dengan pergerakan kita. Jadi sejadah tu lain. Kita pun lain. Hukum itu hanya terjadi jadi terhadap perkara yang kita bawa ataupun perkara yang kita pakai seperti orang yang pakai baju lengan besar hingga tutup dai waktu sujud itu dikira sebagai mahmul perkara yang kita bawa ada pun sejarah kita yang berada di atasnya kalau kita pakai songkok kita pakai serban kita pakai kopiah yang mana bila kita sujud dia tutup dai kita maka tak sah menurut mazhab asy-syafi'i rahimahullah demikian juga kalau pakai telekung dia tertutup maka tidak sah menurut mazhab asy-syafi'i rahimahullah di dalam kitab al-um al-imam asy-syafi'i Allah menyebutkan jika seseorang sujud dengan dahinya sedangkan ada perantara kain atau selainnya maka sujud itu tidak sah untuk dia kecuali jika dia luka maka itu satu keunzuran jika dia sujud atas kain yang terkoyak lalu sedikit dari dahinya menyentuh bumi iaitu tempat sujud maka itu sah untuknya kerana dia sujud dan ada bahagian dahinya yang menyentuh bumi iaitu tempat sujud maksud sebahagian tu dah kena ke tanah anda boleh rujuk dalam kitab al-um jilid pertama muka surat 323 hingga 324 ini adalah pendapat dalam mazhab Asy-Syafi'i. Walaupun ini adalah pandangan minoriti ulama' jika kita nak bandingkan dengan empat mazhab utama umat Islam tetapi hakikatnya ia termasuk salah satu pandangan mazhab-mazhab Mu'tabar. Dr. Nur Muhammad Hadi tidak mereka mereka hukum ni tak boleh kata dia mereka-mereka sebab memang telah wujud di dalam mazhab yang dianggap sebagai mazhab rasmi di Malaysia di kebanyakan negeri di Malaysia ini iaitu mazhab Syafi'i menyatakan hal itu. Ya saya faham Kapten Hafiz Firdaus Abdullah mengikuti pandangan jumlah hur ulama majoriti ulama yang kata tak batal mereka mengatakan majoriti ni kata sah dan tak ada masalah cuma ada sebahagiannya mengatakan makruh melainkan ada keperluan seperti tempat sujud tu terlalu panas ataupun terlalu sejuk maka tak ada masalah bahkan jika dibuat perbandingan memang pandangan yang lebih kukuh adalah pandangan jumhur pandangan majoriti ulama imam an-nawawi rahimahullah dalam kitab al-majmu' syarah muhazzab dia sebut dia kata qad zakarana anna madhhabana annahu la sujud ala syai'in min dhalik wa bihi qala Daud wa Ahmad fi riwayatin wa qala Malik wa Abu Hanifa wal Auza'i wa Ishaq wa Ahmad fi riwayah ukhra yasihhu qala sahib at tahdhib wa bihi qala akthar ulama kami telah sebutkan bahawa tidak sah sujud di atas sesuatu inilah pandangan yang juga pandangan az-zahiri Imam Ahmad dalam satu riwayat manakala pandangan Imam Malik Imam Abu Hanifa al Auza'i Ishaq dan satu riwayat daripada Imam Ahmad menyatakan sah bahkan penulis kita tahzib mengatakan demikianlah itu pandangan kebanyakan para ulama. Anda boleh rujuk kenyataan ini pada muka surat 425 jilid ketiga kitab Al-Majmu. Kalau orang tanya saya solat sah atau tak, saya akan jawab solat itu sah kerana hujah jumhur lebih kuat dan padu. Satu asar daripada Hasan Al-Basri mengatakan kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yasjuduna wa aidihim fi siyabihim wa yasjudu ar-rajul ala imamatihi. Sebab-sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka bersujud dalam keadaan tangan mereka pada baju dan ada juga seseorang yang solat di atas serbannya sendiri. Apa maksud bersujud dalam keadaan tangan pada baju dia? Macam orang perempuan sekarang lah. Solat dalam keadaan telekung. Demikian juga solat atas imamah. Solat pada imamah. Pun begitu tak bolehlah kita kata kawan tu mereka mereka hukum. Tak benar dan salah. Cuma menariknya berkaitan tentang Kipta Hafiz Sudaks ni sepengenalan saya dengan beliau. Beliau ni tak pernah mendahulukan maruah diri berbanding ilmu. Bahkan beliau akan merasa tak bermaruah apabila menyembunyikan kebenaran Benaran. Setelah kenyataan beliau menjadi viral di Facebook, beliau meneliti semula kenyataan beliau. Ustaz-ustaz sebagai ustaz kita pun memberikan teguran kepada beliau. Bahkan Dr. Nur Muhammad Hadi sendiri telah komen dan memberikan penjelasan yang tuntas dan badu menurut mazhab Al-Syafi'i. Akhirnya Kapten Hafiz Firdaus delete kenyataan beliau yang mengkritik secara sembrono kenyataan Dr. Nur Muhammad Hadi dan membuat permohonan maaf secara terbuka. Menarik lagi, beliau tuliskan kenyataan yang sangat benar dan tepat. Beliau kata, sebagaimana yang lazim saya katakan kesilapan yang dilakukan secara terbuka in public, maka pembetulan juga perlu dilakukan secara terbuka. Maka saya menerima dengan baik semua pembetulan, penjelasan dan kritikan ke atas saja yang dilakukan secara terbuka. Bahkan, makluman ini juga saya lakukan secara terbuka. Saya sebenarnya tak pelik pada kenyataan beliau ini. Kerana saya memang tahu, beliau tidak akan teragak-agak mengaku salah apabila telah jelas kesalahan telah berlaku. Walaupun beliau boleh saja menegakkan benar yang basah dengan mengeluarkan hujah-hujah majoriti ulama dalam hal berkenaan tukang isu, swing dan alihkan pandangan orang sehingga orang akan kata dia betul. Tapi dia tak buat semua tu. Dia tak goreng punya sebab dia ada disiplin ilmu yang begitu kuat. Kita mencari kebenaran dan kita boleh tersilap dan tersalah. Apatah lagi kita ini manusia yang hanya mampu mengurangkan kesilapan bukan memadam kesilapan. Saya juga secara peribadi sentiasa berusaha seperti itu. Berdisiplin dengan ilmu dan merujuk ilmu bukan pada batang tubuh. Boleh jadi hari ini saya betul, isu saya salah. Tetapi kita sama-sama berusaha mencari jalan kebaikan, jalan kebenaran. Tetapi bila jelas kepada kita, jelas di hadapan mata kita, kebenaran, maka ambillah kebenaran. Apa lagi yang kita nak? Kalau kita salah, kita salah. Kalau kita betul, kita betul. Itulah yang diajar di dalam sunnah Nabi SAW. Saya mengucapkan tahniah kepada Kapten Hafiz Firdaus kerana berani untuk mengatakan bahawa dirinya salah dan terima kasih juga kepada Ustaz Dr. Nur Muhammad Hadi kerana memberikan penjelasan berkaitan tentang apa yang beliau sebutkan apa yang beliau ajarkan kerana ia bertepatan dengan mazhab Asy-Syafi'i rahmatullah sehingga tidak terkeliru orang terhadap hal ini wallahu taala alam adakah anda dapat sesuatu pada hari ini jika anda rasa video hari ini bermanfaat tekan butang share dapatkan buku al-wafi syarah hadis 40 imam nawawi dalam bab yang ke-13 disebut dalam persaudaraan iman dan islam untuk anda mengorek lebih dalam berkaitan tentang isu ini, anda boleh baca buku ini dalam bab yang ke-13 banyak manfaat yang berkaitan tentang tentang isu ini ada dalam buku. Terima kasih banyak sahabat-sahabat. Jangan lupa untuk bersama-sama dalam projek memandai Umat Dengan Ilmu. Jangan lupa untuk infak ke app Pustaka Asyamilah di syahbudinahmad.com slash infak. Dan insyaAllah kita bertemu lagi dalam episod seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.